A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah kita akan sambung tadabbur surah Al-Furqan. Insya-Allah pada kali ini kita akan sambung pada ayat ke-67 insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Shadaqallahul azim. Dan orang-orang yang apabila membelanjakan harta, mereka tidak berlebihan dan tidak pula kedekut, dan adalah pembelanjaan itu di tengah-tengah antara yang demikian. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebelum ini telah disebutkan ciri ibadur rahman yang pertama, yakni bermula daripada ayat ke-63, iaitu tawadhu', yakni merendah diri dan sopan. Dalam keadaan lemah lembut, mereka membalas kata-kata nista daripada orang-orang kafir yang memusuhi mereka. Dan di penghujung surah Al-Furqan ini, bermula ayat 63 sampai ayat ke-77, yakni penghabis surah, merupakan ayat yang menerangkan tentang ciri-ciri ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang maha pemurah, yakni mereka yang beriman dan juga diredai Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian disusuli pada ayat yang berikutnya disebutkan pula ciri yang kedua, iaitu melazimi ibadah qiyamul lail, dan yang ketiga ialah berlindung diri dari siksa neraka. Manakala ciri yang keempat yang pada hari ini sama-sama kita ingin berkongsi, ingin sama-sama memanfaatkan apa yang boleh kita ambil daripada ayat ini, ialah sifat ibadur rahman yang lain ialah bersederhana dalam membelanjakan harta. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mari sama-sama kita melihat kepada tafsiran ayat dan juga kita mengambil ibrah dengan tadabbur akan ayat ini insya-Allah. Apabila Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, yakni mereka ibadur rahman ini tidak melampau dalam membelanjakan harta melebihi dari apa yang diperlukan, dan tidak pula kedekut membelanjakan harta terhadap keluarga. Sebaik-baik perkara ialah yang dilakukan secara pertengahan, iaitu tidak berlebih-lebihan dan tidak pula kedekut, yang disebut sebagai sederhana. Sebagaimana yang disebut dalam surah Al-Isra ayat ke-29, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika wa la tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Dan janganlah kamu jadikan tanganmu terbelenggu, yakni diikat pada lehermu. Kita boleh bayang bagaimana tangan yang sepatut tangan itu digunakan untuk memberi, yakni infak, dengan ada sedikit rezeki harta yang Allah berikan untuk kita guna. Tetapi apa Allah kata, janganlah kamu jadikan tangan kamu terbelenggu, diikat pada lehermu, dan janganlah kamu terlalu menghulurkannya, kerana itu kamu menjadi tercela dan menyesal. Ayat ini jelas nak menunjukkan kepada kita tentang situasi, keadaan bila mana Allah kurniakan kepada kita nikmat, rezeki, harta, kita perlu gunakan nikmat itu dengan selayaknya, dengan sebaiknya, tidak terlalu boros dan tidak terlalu kedekut. Sebagaimana yang disebut dalam satu riwayat hadis dari Abu Darda, Nabi SAW bersabda, min fiqhir rajul rifquhu fi ma'ishatihi, di antara
tanda bijaknya seseorang adalah bersikap pertengahan dalam penghidupannya dalam membelanjakan harta. Hadis riwayat Imam Ahmad. Begitu juga yang disebut oleh Imam Hasan Al-Basri mengatakan laisa nafqata fi sabilillahi sarfan. Nafkah yang dibelanjakan pada jalan Allah tidak disebut boros, yang ini berlebih-lebihan. Maksud kata bila kita mengeluarkan satu harta kita pada jalan Allah, maka ianya tidak disebutkan sebagai boros. Bahasa mudahnya begini, kalau kita tak mau tergolong dalam golongan orang yang melampau dalam berbelanja, maka nafkahkan pada jalan Allah. Sebagai contoh, bantu orang-orang susah, kan, duit banyak tak tahu nak buat apa, kita infak dekat masjid dan seumpamanya, maka itu tidaklah termasuk dalam bab boros. Juga disebut oleh Iyas Ibn Muawiyah mengatakan, hal yang melampaui perintah Allah adalah perbuatan berlebih-lebih. Maka yang dikatakan berlebih-lebihan dalam membelanjakan harta itu ialah apabila digunakan untuk perbuatan yang menderhakai Allah. Sebagai contoh, kita ada duit banyak, tapi dengan duit yang banyak itu, na'udzubillah min zalik, ada orang dia berjudi sebagai contoh. Dia pergi ke spot toto dan sebagainya lah, perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah perkara yang dilarang, yang menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari sama-sama kita tadabbur akan ayat ini. Mudah-mudahan ada kebaikan yang boleh kita kongsi dalam ruang waktu yang agak terhad ini, insya-Allah. Baik, antara lain sifat ibadur rahman selain mereka ni qiyamul lail, kan, selain mereka ni yang sentiasa berdoa minta pada Allah agar dijauhkan daripada siksa neraka, maka juga adalah mereka yang tidak membazir, yakni boros apabila membelanjakan harta mereka. Iaitu yang kita sebut boros ni apa dia? Yakni dengan harta yang dia ada tu, dia berlebih-lebihan membelanjakannya di luar hajat. Sebagai contoh begini, kita hari-hari makan nasi sebagai contoh, kan, ataupun kita makan nasi ni tak kisah beras jenis apa, sekali-sekala tak apa, tapi dah orang kata mungkin disebabkan ada yang banyak duit tu, kita beli beras yang mahal-mahal. Ataupun sebagai contoh pakaian lah, pakaian tu tujuannya nak tutup aurat, tapi apa sebabnya sampaikan pakaian yang dia pakai tu sampai harga 3,000, tudung sampai 40,000. Jadi benda ni termasuk dalam bab yang disebut sebagai tabzir, yakni boros dalam membelanjakan harta. Jadi sebab itu sama-sama kita nak ambil ibrah. Tak salah kalau kita memang ada orang kata apa, kemampuan, tak salah kita nak beli jam tangan harga 40,000 ke, tak kisah, is okay. Tapi kalaulah daripada 40,000 itu kita boleh infak untuk membantu fakir miskin, itu lebih baik dan perkara itu lebih bermanfaat dan memberikan kebaikan kepada kita dengan pahala-pahala. Subhanallah. Sama-sama kita fikirkan peringatan untuk saya dan juga semua. Sebab itu dah dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Isra ayat ke-26 dan 27, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wala tubadzir tabziran innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Dan janganlah kamu menghambur-hamburkan hartamu. Dah banyak harta, dia pun dok beli itu beli ini, gunakan untuk kepuasan diri dan sebagainya secara boros. Sesungguhnya pemboros-pemboros, orang yang boros itu adalah saudara kepada syaitan. Na'udzubillah min zalik. Dalam ayat ini ditafsir oleh para ulama, di antaranya Ibnu Mas'ud dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dua orang sahabat Nabi ini mengatakan tabdzir pada ayat ini menyebutkan tentang makna pemborosan, iaitu menginfakkan, membelanjakan sesuatu pada jalan yang syubhah. Syubhah ni kalau bahasa mudahnya
Kita tak tahu sama ada benda tu halal ataupun haram. Senang kata benda-benda yang tidak memberikan pahala kepada kita. Jadi bila sebut tafsir, maka ia adalah perkara yang syubhah. Juga dikukuhkan dengan pendapat atau tafsiran Qatadah, seorang pakar tafsir di kalangan tabi'in, mengatakan yang namanya tafsir boros adalah mengeluarkan nafkah dalam berbuat maksiat kepada Allah, na'udzubillah min zalik, dan pada jalan yang syubhah dan juga pada jalan yang membuat kerosakan. Maka di sini kita boleh sama-sama renung, tenung dan fikir dalam hidup kita. Pernah tak dalam duit yang kita ada, duit gaji kita, kita guna untuk beli benda-benda yang tak berfaedah, kan? Bukan untuk beri nafkah kepada keluarga, kepada ibu ayah, orang-orang susah. Ada tak benda-benda lain yang kita beli? Yang kita beli tu hanya sekadar untuk kita kata boleh jadilah sebagai add-on lah daripada kehidupan kita ni, yang seolah-olah benda tu tak patut pun, tapi kita beli juga disebabkan apa? Disebabkan mungkin dah ada duit. Sedangkan kalaulah sama-sama kita mengambil ibrah apa yang dilakukan oleh para sahabat. Saya teringat bila mana sebut berkaitan tentang infak ni, sudah tentulah kalau kita baca kisah tentang para sahabat, kita akan menjumpai kisah-kisah hebat, bagaimana betapa hebatnya infak yang dikeluarkan oleh para sahabat. Kita tak mampu menandingi infak yang telah dikeluarkan oleh Sayyidina Uthman Al-Affan. Bagaimana sanggup membeli 10 kali ganda harga yang sepatut dia beli untuk membeli telaga yang milik Yahudi supaya dapat diberikan kepada orang Islam, kegunaan tentera-tentera Islam. Sebagaimana juga kita melihat ada seorang sahabat yang hebat dalam perniagaannya, iaitu Talhah bin Ubaidillah, yang bila mana dengan banyaknya harta itu dia menangis. Menangis bukan sebab kita kata bukan sebab menangis disebabkan orang meninggal, tidak. Menangis disebabkan harta yang terlampau banyak. Maksudnya rezeki Allah bagi dia banyak, dia teringat ada sahabat-sahabat yang susah, ahli sufah yang masih lagi tidak punya rumah, yang ada hanya sehelai sepinggang, yang tinggal dan duduk di masjid Nabi. Apa yang berlaku di saat itu? Pada malam itu dia berfikir tak boleh tidur, dan esok hari habis dia agihkan segala kekayaannya itu, keuntungan perniagaan itu kepada sahabat-sahabat yang susah dan kepada semua di kalangan mereka. Nak sebutnya betapa mereka ni hebat dari segi berinfak ni, ada satu sebab. Sebab dia apa? Sebab dia adalah mereka mengetahui akan kelebihan, dan juga mereka sangat takut yang bila mana harta yang ada pada diri mereka itu mereka tidak belanjakan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Nabi SAW menyeru agar sahabat-sahabatnya untuk menafkahkan harta, membelanjakan harta fi sabilillah. Bagaimana Sayyidina Umar bila ditanya, Nabi tanya lalu jawab oleh Sayyidina Umar, aku telah mewakafkan separuh hartaku. Dan bila mana ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Nabi tanya, wahai Abu Bakar, apa yang engkau nafkahkan pada jalan Allah? Jawab Abu Bakar As-Siddiq, aku menafkahkan seluruh hartaku pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi tanya, apa yang kamu tinggal kepada isteri dan anakmu, kepada keluargamu? Lalu jawab Abu Bakar As-Siddiq, aku tinggalkan mereka Allah dan Rasulnya. Begitu tinggi tawakal mereka, semata-mata untuk apa? Untuk mendapatkan ganjaran akhirat, yakni syurga Allah Subhanahu wa taala. Sudah tentu kita tidak akan terlupa bagaimana dalam Al-Quran menyebutkan tentang satu kisah hebat yang sebenarnya tak sanggup dilakukan oleh mana-mana manusia pun di atas muka bumi ini. Selalunya orang dia mengeluarkan harta untuk dia dapatkan habuan dia balik.
Kita pernah ingatnya bagaimana Abu Bakar As-Siddiq telah menebus 7 orang hamba yang diseksa oleh tuan-tuan mereka di kalangan musyrikin Makkah, yang mana Abu Bakar As-Siddiq mendekakan mereka menggunakan duit yang ada pada simpanannya, walaupun Abu Bakar As-Siddiq mengetahui yang dengan dikeluarkan harta itu dia tidak dapat apa-apa balasan pun. Tetapi kenapa? Disebabkan Abu Bakar As-Siddiq menginginkan ganjaran yang lebih hebat, iaitu syurga Allah. Dan salah seorang di kalangan mereka yang dibebaskan melalui tebusan yang dibayar oleh Abu Bakar, iaitu sahabat Nabi yang hebat, iaitu Bilal bin Rabah, yang diseksa oleh tuannya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana satu riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengukuhkan pada ayat tersebut daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan, fayarda lakum an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'an wa la ta'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, yakrahu lakum qila wa qala wa kasratas su'al wa idha'atil mal." Sesungguhnya Allah meredai 3 perkara bagi kalian dan murka apabila kalian melakukan 3 hal. Allah reda jika kalian menyembahnya dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu pun. Dan Allah reda jika kalian berpegang pada tadi Allah seluruhnya. Dan Allah reda kalian saling menasihati terhadap para penguasa yang mengatur urusan kalian. 3 perkara yang Allah murka, iaitu jika kalian sibuk dengan desas-desus khabar angin, maksudnya kata-kata manusia. Yang kedua, apabila mengemukakan pertanyaan yang tidak berguna. Dan yang ketiga, iaitu membuang-buang harta, yakni boros. Duit ada, harta ada, tapi buat benda yang tak berfaedah. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi sama-sama kita mengambil ibrah daripada apa yang disebutkan. Mudah-mudahan dengan sedikit tadabbur ini memberikan kebaikan pada kita. Kemudian jauhi sifat lalai dalam membelanjakan harta, yakni kedekut. Kerana takut kekurangan harta, contohnya terlalu kedekut sehingga tidak mahu membayar zakat dan bersedekah. Begitulah tabiat sebenar manusia apabila mendapat harta, sebagaimana yang disebut dalam surah Al-Isra ayat ke-100. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzan la amsaktum khasyatal infaq wa kana al-insanu qatura. Katakanlah, kalau seandainya kamu menguasai pembendaharaan rahmat Tuhanku, nescaya perbendaharaan itu kamu tahan kerana takut membelanjakannya, dan adalah manusia itu sangat kedekut. Belajarlah cara membelanjakan harta dengan sifat adil dan penuh kebaikan. Sikap yang paling baik adalah sifat pertengahan, tidak terlalu boros dan tidak bersifat kedekut. Kerana syaitan senantiasa menakutkan manusia dengan kemiskinan apabila manusia itu membelanjakan harta pada kebaikan. Sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 268, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Syaitan menjanjikan, yakni menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan, yakni kedekut. Sedang Allah menjadikan untukmu keampunan daripadanya, dan Allah maha luas kurnianya lagi maha mengetahui. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan dengan sedikit tadabbur ini dalam ruang yang agak terbatas ini, Allah berikan kekuatan kepada kita. Ya, duit ini
banyak mana pun habis. Tetapi kalau duit itu kita infak, kita sedekahkan, kita wakafkan, itulah sebenarnya harta kita yang akan dibimbing, dipimpin, dibawa oleh mereka yang kita telah infak waktu hidup di dunia ini. Mereka yang akan bawa segala harta itu milik kita. Yang ada pada kita hari ini dia akan binasa, habis. Bila kita meninggal dunia, semua yang dalam akaun bank kita, semua yang ada pada tangan kita, semua yang ada harta, aset dan sebagainya, semua itu akan diwariskan. Maka sebab itu mudah-mudahan dengan sedikit ruang waktu yang masih ada dalam kehidupan kita ini, manfaatkan harta yang masih ada, manfaatkan harta yang Allah berikan pada kita ini pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab.